This call is now being okay, Assalamualaikum Selamat pagi lagi sekali So, hari ni sebelum kita start Lesson seterusnya Kita nak masuk Nak tengok beberapa contoh Yang kawan awak buat Okay, saya akan ambil beberapa contoh Saja uh, Tengok mana Okay, jom kita tengok yang Wardina Hmm satu contoh daripada kelas DST. Saya tak go through setiap orang lagi. Okay. Nanti saya akan uh, marking lah selepas ni. Saya nak pergi beberapa orang dulu. beberapa contoh. Okay. So ni latihan semalam. Semalam kita belajar tentang mekanism kan. Mekanism dehydrations of alcohol. Dehydration kita nak buang water daripada alkohol. So, kita tengok soalan ni. Okey, contoh daripada Wardina, okey dia tak letak apa produk dekat sini. Okey, lepas dah habis tulis tuliskan produk di atas, nah. Okey, step pertama adalah protonation of alcohol. Okey, tengok dia buat uh, daripada lone pair atas ni menyerang hidrogen betul. Kemudian bila diserah hidrogen, elektron dikeluarkan bagi pada O. Saya marking ni, saya marking kan, uh, saya tanda berdasarkan arrow. Okay, so ini cara untuk marking masa, ni lah masa exam, dia akan tengok arrow masa, masa untuk mekanism. So kemudian dia akan dapat produk seperti berikut. Produk ni penting untuk uh, untuk saya tengok uh, O tu mesti ada charge positif. Okay, sebab kesan daripada serangan O2 dah hilang elektron. Okay, so ada side product OSO3H. Okay, step pertama selesai. Step kedua, okay, salin balik kemudian kita nak hasilkan karbon ke ayam bermaksud kita kena putuskan ikatan dekat sini kan. Okay, nak putuskan dekat sini jadi uh, karbon dekat sini elektron tu akan diberi pada oksigen untuk sertakan charge positif. So kena ada elektron bergerak. Okey, dia ada buat kat sini. Kejap saya padam yang saya conteng ni Okay dia ada buat pergerakan pergi pada O betul Kemudian hasilnya akan menghasilkan uh, Charge positif pada carbon Cik okay, ini ada silent H So dia tulis silent H tu betul Okay kenapa kena tulis silent H Sebab asalnya dia ada hidrogen dekat sini kan So itu silent H dia So dia tunjukkan H tu So, nak tulis pun tak apa, tak tulis pun tak apa. So, yang ni dia tulis, so nampak lagi clear lah. Okay. So, sekarang ni, uh, water dekat bawah. Carbohydrate ion yang diperolehi tu adalah secondary carbohydrate ion. Okay. Disebabkan kita ada carbon uh, tertiary dekat sini. Yang lebih stable berbanding secondary Bawah ni secondary So secondary dia tak akan berganjak ke secondary Sebab dia stability yang sama Dia kena pergi yang lebih stable Therefore dia akan buat hydrate shift Okay di mana hydrogen ni Dia akan shift tempat dekat sini So ini ada lagi satu H lah Ada silent H yang asal Dengan H yang baru masuk Therefore dia akan jadi tertiary carbocation Okay So atas ni saya nak cadangkan Tulis na lah, rearrange penyusunan semula. Okay, so habislah sampai dekat tertiary. Step ketiga, salin balik tertiary. <coughs> so yang ini <coughs> ditunjukkan satu produk. So produk ni adalah major lah ni sebab dia buang daripada secondary kan. Dia buang secondary. Uh, cuma arrow ni salah. Uh, mari kita tengok Ustaz. Arrow ni salah bergerak ni. Wardina perhatikan ya. Dia adalah serangan dia lone pair lone pair pula yang charge negatif akan menyerang hidrogen daripada benda yang ada negatif charge mencari yang positif charge ataupun yang tak ada charge tu dia daripada negatif so dia tak boleh bawa arrow daripada positif tu daripada negatifnya yang bawa pergi Okay, so bila dia serang hidrogen, elektron daripada tengah, bukan daripada hujung lah, daripada tengah ni masuk untuk buat double bond. Sekejap saya tulis bawah sikit. Okay. Dia serang uh, yang ini masuk untuk buat double bond. Uh, macam tu. Masuk buat double bond. So dia akan dapat double bond dekat sini. Ini adalah major product. Okay. Dia buang secondary. Satu lagi cara untuk kita dapatkan minor. Okay. Minor adalah uh, satu lagi possibilities na. Saya tulis dekat sini charge positif. Ni ada CH3 kat atas kan. Saya expand CH3. So uh, plus OSO3H. Okay, dia mungkin akan menyerang hidrogen ini. Ini yang akan masuk buat double bond. So dia akan jadi seperti berikut. Dia akan dapat double bond di atas ni. Ini adalah primary lah. Eh primary pula adalah minor product. Okay. Right. So kalau dekat sini jawapan untuk A. A ni biasanya yang major lah. Okay. Macam tu major dan B adalah minor. Set produk dia adalah H2O, water. Okay. Ini contohlah. So yang lain-lain nanti saya akan semak kemudian. Alright. Okay. Selesai untuk homework semalam. Next is. Masuk ramai. 44 je next is kita nak masuk <coughs> bahagian seterusnya. Okay, so dengar betul-betul. Hari ni banyak benda kita kena belajar. <coughs> okay, so hari ini, previous lesson kita dah masuk sampai F eh? Hari ni kita nak masuk, saya jangkakan hmm, dua jam kan. So dua jam ni mungkin kita boleh masuk G sampai uh, sampai J kot. Tengoklah, Okay. Nanti kita akan baca balik. Saya akan baca balik. Kita nak tengok banyak reaction hari ni. Jadi pergi kepada page yang terakhir hari tu. Lepas sini kot. Ha ni page terakhir. Lepas sini. Okay. Previous lesson kita dah belajar tentang macam mana nak menyediakan alkin. Pertama alkin disediakan melalui uh, dehydration of alcohol. Ambil alkohol, tindak balas dengan asid sulfurik pekat Dalam keadaan panas, dapat alkin Ataupun daripada haloalkin Yang namanya adalah dihidrohalogenation Iaitu RX uh, Tambah dengan KOH etanol Ada reflux, dapatkan alkin Okey, perkara yang awak kena hafal adalah Reagen, reaktan dan, uh, dan reagen yang digunakan Bukannya nama Okey, satu kecenderungan awak adalah Bukan awak lah orang lain lah kan Dia suka hafal nama Nama yang macam mana Nama yang macam ni Dia suka hafal nama Nama reaction Kita bukan nak nama reaction tau Dia hafal nama ni Boleh lah Boleh, di, boleh tahu Tapi uh, dia nanya yang paling, paling penting adalah Hafal reacted dan reaction Nama tu tak apa lagi Dia jarang tanya nama Dia tanya reaction selalu Okay so next adalah kita nak masuk reaction Explain addition reactions of alkene Alkene kan dia buat addition reaction Electrophilic addition Previous lesson <coughs> Determine the product uh, According to Markovnikov rule Okay, so Chemical reaction of alkenes Okay, pertama kita nak compare dulu Reactivity between alkenes and alkenes Okay Alkenes are more reactive than alkenes Kenapa? Because dalam alkynes dia ada carbon carbon single bond dia ada sigma bond while dalam alkynes dia ada carbon carbon double bond iaitu pi bond double bond dia ada high side uh, a side of high electron density bermaksud dia adalah nucleophile therefore most alkynations are electrophilic addition okay, dalam arti kata lain alkynes adalah lebih reaktif. Kenapa? Sebab dia ada double bond. Kenapa double bond lebih reaktif? Sebab double bond dia adalah kawasan elektron, apa tu, ketepatan elektron dia tinggi. Bila ketepatan elektron tinggi, maksud dia bersifat sebagai nucleophile, Okay. Dan dia, uh, every alkene dia akan undergo electrophilic addition. Kita dah baca. Okay. Untuk uh, alkene, type of reaction, electrophilic addition reaction jenis ini itu jenis nama-nama reaction adalah kita ada enam hydrogenation halogenation in inert solvent halogenation in aqueous ataupun halohydrin hydrohalogenation addition of hbr in presence of peroxide dan hydration okey apa beza type dengan name Type tu adalah asas dia. Name dia adalah bawah-bawah dia. Saya dah sebutkan kalau type tu contoh manusia. Jenis manusia. Nama-nama manusia uh, Adilah. Apa nama Adilah nama Nama-nama uh, lah nama-nama manusia Adilah Ahmad Safawi ke apa macam tu lah. Okay. So ini adalah nama-nama reaction. Okay. Nama-nama reaction ni tidak perlu dihafal awak boleh tahu tapi tak payah pulun hafal. Yang kena pulun hafal adalah region. Okey. Di bawah tajuk uh, alkins ini ada dua uh, rule. Yang pertama kita dah belajar Zef rule. Rules yang kedua adalah Markovnikov rule. Okay, highlight Markovnikov rule, okay. Markovnikov rule dia kata, <coughs> in the addition of HX to an alkenes, the hydrogen atom adds to the carbon atom of the carbon double bond that already has greater number of hydrogen bond. Okay, ambil dulu, Ambil maklum dulu, okay. Ini pun penting. Ada dua rules. Rose yang pertama kita letak dia dekat bahagian preparation. Sazaf rule bahagian preparation. Markov Rikov rule bahagian reaction. Tengok pada bahagian dia berada. Okay so ini kenyataan Markov Rikov. Nak tengok apa yang dimasukkan kita tengok slide berikutnya. Ni dah nak? Okay. So kita nak tengok Reaction yang uh, nama yang pertama iaitu hydrogenation. <coughs> Okey, tindak balas yang pertama adalah hydrogenation. Regen yang kita gunakan adalah hydrogen. Hydrogenation, hydrogen lah. Okey, hydrogen tetapi dia ada katalis. Katalis of platinum, palladium ataupun nikel. Salah satu saja. Okey, so caranya adalah kita ambil alkin. Dia daripada alkin. Okay. Ini, ini saya buat general dulu. Ini alkin tidak balas dengan uh, Kenapa kecil pula kejap eh, buat besar sikit Halus oh. sangat Alkin Nak tulis macam mana pun tak apalah Alkin ni Asalkan Alkin Tidak balas dengan H2 uh, Koma Platinum Macam tu Kita letak satu saja. Ataupun awak nak letak H2 Palladium Ataupun Salah satu je lah kan H2 Nickel Jarang kita letak ketiga-tiganya Salah satu Okay Boleh? Untuk uh, Untuk saya Sebab saya nak bagi nota Saya letak macam ni lah Saya nak letak Nak buat nota kan So saya buat H2 Koma P PD Atau PT Atau NI Salah satu Okay, so dia akan dapat apa? <coughs> dia akan dapat uh, Kejap, saya nak tulis line alkin ni Alkin ni saya nak tulis macam ni Okay, so apa yang dia dapat adalah Ini alkin, tengok saya tulis produk dia Ini alkin, okay Dia nak buat addition kan Siapa yang dia tambah, dia tambah hidrogen So dia akan tambah hidrogen Inilah H2 yang dia tambah tu Ini H2 dia Maksudnya dia dah daripada saturated dia jadi unsaturated lah. Dia tambahkan hidrogen. H2 daripada H2 ni. Okay, nama dia hydrogenation. Maksudnya apa yang dia dapat? Dia akan dapat daripada alkin akan dapat alkin. Daripada alkin menjadi alkin. Okay, contohnya. Contoh. Okey contoh kita buat CH3 CH double CCH3 CH3 tindak balas dengan h 2 pt Okey apa produknya okey CH3 CH okey yang ni saya nak buat uh, saya nak tunjuk cara dulu Allah sabar dah Hello you know. Ya, ya, cepat. Kamu kelas ni. Okay. Bye. Apa tadi? Okay. So, C. CH, CH3, CH3. Bermaksud dia masukkan halogen dekat sini dan dekat sini. Contoh je lah. Okay. Contoh lain ni A. Contoh B, katakan saya ada saya klik pula. Okay, saya ada C3 double bond macam tu. So tindak balas dengan H2PD. So apa saya dapat? Saya hilangkan double bond tu je lah. CH3. Macam tu saja. Okay, contoh lain C, katakan CH3 sorry CH2 double CH CH3 buat dengan H2Ni. So saya dapat CH3 CH2 CH3. Yang ni saya dah tak saya dah tak tunjuk kat mana saya masuk tapi kita nampaklah kita tambah hidrogen dekat sini dan dekat sini. Macam tu. Okay, dari segi penulisan Awak tengok kan saya tulis Saya tulis macam ni Atas arrow H2 PT Saya tak tulis PT tu di bawah ya. Eh. Jadi Dia tak boleh macam ni Di bawah ni adalah Dia punya condition Condition tu bermaksud suhu, temperature Macam tu Kalau ada heat, heat letak di bawah Ataupun kalau ada suhu, suhu letak di bawah Okay, region kita letak di atas Okay, nampak tak? So ini adalah hydrogenation, penambahan hidrogen. Okay, yang kedua, halogenation. Halogenation maksudnya penambahan halogen. Okay, penambahan halogen dia perlukan sokongan iaitu dia kena ada solvent dia, in inert solvent. Halogenation in inert solvent. Okay. Sebab dia ada dua jenis solvent, satu dalam solvent CCL, satu dalam solvent air. So kita tengok yang dalam uh, inert solver dulu. Okay, reagent yang digunakan adalah halogenation ni kita akan selalu guna klorin ataupun bromin. Okay, di dalam pelarutnya dichloromethane. Dichloromethane, CH2Cl2. Ada setengah buku dia pakai CCl4. Okay. CCL4 ni tak berapa sesuai sebenarnya. Kita lebih prefer CH2 CL2. Tetapi kalau awak buka buku ataupun mana-mana latihan yang digunakan CCL4, kita jawab macam biasalah. Okay, alright. Cuma bila kita tulis, kita jaranglah buat CCL4. Okay, kenapa hanya halogen klorin uh, dan bromin? Sebab itu yang lebih sesuai. Kalau soalan bagi another halogen like iodine ataupun fluorine, kita buat uh, sama saja. Okay, proses yang sama. Okay. Dia punya general macam ni. Okay, ambil uh, akin. tindak balas dengan saya guna x nah x2 ch2cl2 x adalah halogen okey menghasilkan okey cara dia masuk okey double bond tadi dia akan hilang x tadi dia akan masuk sini x kiri x kanan so x inilah daripada halogen ni okey contoh Contoh, contohnya adalah uh, let's say CH3, CH double, CCH3, CH3. Okay, saya react dengan klorin CH2Cl2. So, saya dapat CH3, ni saya salin dulu yang asal. Okay, so kita akan dapat klorin, klorin. Ha, macam tu je. Senang je kan. Kita tambah pada darah perempuan saja. Okay. Contoh lain. Contoh lain. Okay, saya pakai cyclic pula. Saya nak guna bromine. Br2, CH2, Cl2. So saya akan dapat bromine sini, bromine sana. Dia akan masuk bromine pada kawasan dan perempuan. Bromine sebelah-sebelah pada dua-dua dan perempuan tu. Dua-dua karbon -dua dan perempuan tu. Okay? Boleh? Senyap je ni okay ke tu? Boleh. Medium. Okay, boleh. Okay, good. Alright. Thank you very much. So, selesai dua nak. Selesai dua. Next slide. Kita nak tengok, okay. Yang ini, tengok eh, saya tandakan. Ini halogenation dalam inert solvent. Tambahkan halogen dalam inert Inert solvent adalah CH2Cl2 So kita masukkan X dengan X Okay Yang ketiga adalah Halogenation juga Halogenation tetapi dalam aqueous Aqueous ni bermaksud guna water Guna water Dia beza solvent Tadi solvent inert ini solvent water Okay Nama lain Nama lain bagi halogenation in, in aqueous adalah halohedrin. Halohedrin formation. Halohedrin tu bermaksud halogen dan hid, hydration. Halogen dan water. Halogen dan water. Penghasilan halogen water. Okay. So general equationnya adalah Okay. Macam ni. Tambah dengan X2H2O tadi x2ch2cl2 ini x2h2o okey produknya adalah okey produk dia kena hati-hati sikit tengok sini saya tulis okey produk dia <tuh> dia macam ni apabila x2 bercampur dengan water dia akan dapat ion okey eh, saya tulis tinggi sangat bawah sikit Okay. X2 water Okay, sekejap saya nak tulis produk dia Okay, tengok sini Apabila X2 Bercampur dengan water Dia akan ada dua ion Iaitu ion X plus dan ion OH minus Okay Okay So, ion ni ialah, ion ni lah yang ia akan masuk pada carbon double bond. Iaitu, satu akan dapat X, satu akan dapat OH minus. Okay. Produk ni lah yang kita panggil halohidrin. Produk ni. Sebab dia ada halogen dan dia ada uh, OH minus. So, nama dia halohidrin, halohidrin, halohidrin compound lah. Macam tu. Halohidrin compound. Okay. So, X dan OH minus. Jelas? Okey, cumanya sekarang ni adalah proses untuk kita masukkan X dan halogen ni kita kena follow uh, arahan dekat sebelah. Kita baca notes dekat sini. The alkene is uh, apa ni? The alkene is unsymmetrical if the alkene is unsymmetrical. The halogen end up to the carbon atom with the greater number of hydrogen atom. Okay, take note. Take note kat sini. Okey, apa yang dia maksudkan? Okey, contoh nah. Okay. Katakan saya ada seperti berikut. Saya ada H. Saya ada propin. Okey. Tindak balas dengan Cl2H2O. Okey. So propin ni, propin pula, like, itin ni dia adalah simetri. Simetri bermaksudnya sebelah kiri sama dengan struktur sebelah kanan. Jadi bila kita nak masukkan X dan OH minus, kita boleh masuk pada mana-mana pun. Nama dia akan sama saja. Okay. okay. Tengok saya masukkan. Saya akan masukkan sini Cl, sini OH. Dia tak ada, tak ada beza. Okay. Tetapi kalau alkin yang saya gunakan berbeza, unsymmetry, contoh, contohnya CH3, H double CH2. Nampak tak? Dia tak simetri. Sebelah kiri tak sama dengan sebelah kanan. Jadi, okey, bila kita dalam kes yang tak simetri, di mana kita, let's say saya nombokan, ini carbon 1, ini carbon 2. Di mana perlu kita masukkan Cl, di mana kita perlu masukkan OH. So dia akan ada uh, dilema dekat situ. Okey, caranya adalah saya tulis dulu ini yang asal. Okey. Soalannya adalah di mana nak masukkan OH di mana nak masukkan klorin. Dia akan tengok sini. Dia kata halogen halogen akan masuk pada karbon. Karbon atom tu adalah karbon double bond ah. Karbon atom double bond With the greater number of hydrogen atom. Okay, kalau kita ada karbon double bond ada dua, satu karbon, satu satu karbon dua. Soalan saya, karbon karbon mana, karbon karbon double bond mana yang banyak bilangan hidrogen? Jawab seorang. sorang? Yang satu. Karbon satu lebih banyak hidrogen. Okay, betul. Okay, kenapa? Okay, mungkin awak tengok macam ni. Carbon 2 ni kenapa pula tak banyak kan dia ada 3 dekat sini Okay Hydrogen yang 3 dekat sini terikat dengan carbon ini bukan carbon double bond Yang terikat dengan carbon double bond adalah yang ini Satu Allah Satu Dua Carbon 1 dia ada 2 hidrogen yang directly attached pada dia. Carbon 2 dia hanya ada satu hidrogen yang directly attached pada dia. Yang ini tak dikira sebab hidrogen tu terikat dengan carbon biasa bukan carbon double bond. Jadi carbon 1 lebih banyak hidrogen. Okay. Maka halogen tadi akan letak sini. Sini Cl, sini OH. Itu cara dia. Halogen tu akan masuk pada carbon atom yang banyak hidrogen atom. Carbon dan bubuan yang banyak, hidrogen. Okay, kita buat C. Itu lagi contoh. Okay, katakan saya pakai cyclic pula. Sekejap, saya zoom sikit. Boleh zoom lagi tak? Okay. So, katakan saya guna CH3, ada dah bubuan dekat sini. Okay, tindak balas dengan Br2 H2O. Okay, so produk dia kat sini. Okay, so uh, let's say saya tandakan ini karbon satu, ini karbon dua. Okay, di manakah saya perlu masukkan uh, apa nak? Klorin, esklorin, eh, pula, bromin. Bromin masuk karbon satu atau karbon dua? Apa produk dia ni? Satu. Okey, bromin akan masuk sini. OH akan masuk sini. Okey, bromin akan end up pada carbon double bond yang lebih banyak hidrogen. Ini dia ada hidrogen ya, yeah. dia ada silent hidrogen dekat sini. Jangan lupa. Okey, so itu produk dia. Jelas nah? Ini nak adalah halogenation dalam water. Di mana ingat ion yang kita masukkan pada karbon dan beban adalah X dan OH. Okey. Dan nak masukkan X mesti masuk pada karbon yang banyak hidrogen. Okey. Seterusnya hydrohalogenation. Kalau ada apa-apa nak tanya tanya terus nah. Okey, hydrohalogenation ni kita kena outline mekanisme nah. Nanti saya akan ajar. Okey. So caranya adalah general equation ambil alkin tidak balas dengan HX. HX tu adalah hydrohalogenation. Hydrohalogenation ni adalah hydrogen dan halogen. Iaitu H dan X lah. H dan X. X tu boleh sama ada HI, HBr, HCl ataupun HF. Okey, apakah produknya? Produknya adalah okay, Saya salin produk general dulu Saya buat secara general dulu okay. Kita akan masukkan H dan asal masukkan X HX Okey, Sama juga seperti halohidrin tadi Dia ada syarat okay, Kita baca syarat dia The addition of HX to an unsymmetrical alkene follow Markovnikov rule. Yang tadi ni lah. Okay, dia kata, according to Markovnikov rule, in the addition of HX to an alkene, hydrogen atom add to the carbon atom of double bond that already has greater number of hydrogen atom. Sama macam halohydrin tadi, dalam kes halohydrin, halogen yang masuk pada carbon yang banyak hydrogen dalam kes HBr H HX H ni yang akan masuk pada karbon yang banyak atom. Okey, sebab dia follow Markovnikov rule. Markovnikov rule statement dia macam ni. Okey. Okey. Alright, so contoh A. Okay. Uh, okay, contohnya, okay, kalau yang simetri, kalau arcing tu simetri tak ada masalah Okay, kita buat simetri dulu Tambah dengan let's say HCL Kita akan dapat Ni bila, uh, dia tak perlu expand pun structure ni ya Tapi saya nak explain So saya expandkan lah Kalau awak dah tahu tak payah expand lah Terus masuk je Okay, ini H dan CL yang kita masukkan Disebabkan dia simetri lah Dua-dua uh, carbon tu ada bilangan hidrogen yang sama So tak kisah masuk mana-mana tapi kalau dia tak simetri, contohnya Katakan saya guna HBR pula Okay, so di manakah hidrogen akan masuk? Karbon satu atau karbon dua? Karbon satu. Thank you. BR akan masuk karbon dua. Dia mesti follow Markovnikov pun. Follow Markovnikov pun. Okay. Very good. Next saya sambung nombor tiga. Katakan saya bagi cyclic compound. Ini CH3. Ada double bond dekat sini. Ini nak balas dengan HCl. Okay. Produknya adalah. Eh. Terlalu pula ni. Produknya adalah Ni CH3 si kan Eh kecil no Sekejap. Okay, so kita ada silent H dekat sini okay, kita dah tahu H silent dekat sini Lepas tu tambah H kat bawah uh, CL akan duduk sini Macam tu Jadi silent H tu tak payah tulis pun tak apa Ni once kita dah once kita dah dapat Dah dapat dia punya rentak So tak payah expand lah Okay, terus buat seperti biasa. Alright. Okay, ni nombor empat, hydrohalogenation. Yang ini kena standby untuk outline mekanism kejap lagi. Okay. Seterusnya yang kelima. Okay, boleh ikut lagi nak. Yang kelima adalah Uh, okay, tajuk dia. Addition of HBr in the presence of peroxide. Yeah, condition dia. Dia nak tambahkan HBr in the presence of peroxide. Dia macam kita tambahkan HX lah. Tapi ada peroxide. Okay. So, peroxide tu apa? Peroxide tu adalah bahan dia ini. H2O2 ataupun ROOR. Okay, tengok betul-betul. Ini condition ni kadang-kadang kita tambahkan benda yang sama tapi condition dia berbeza, produknya lain. Okey, itu organik ni macam itulah. Jadi condition mesti kita kena hafal. EJ reagent dia. Okey, alkin tidak balas dengan HBr ada peroxide, H2O2. Apakah produknya? Okey, produknya produknya sama iaitu dia akan tambahkan H dan dia tambahkan BR. Produknya sama tetapi cara masuknya adalah anti-Markovnikov rule. Cara masuk dia. Okay, take note dekat sini. Okay, anti-Markovnikov rule adalah tadi follow kan ni anti. Anti-Markovnikov rule. When alkenes treated with HBr in the presence of peroxide Proses ni sama ada ini ataupun ini The addition occurs in an anti-Markovnikov manner Terbalik lah maksudnya Hydrogen atom attached to the doubly bonded carbon with fewer hydrogen atom Dia terbalik dengan Markovnikov Markovnikov kata Hydrogen akan added to the carbon double bond which has greater number of hydrogen tetapi sifat anti dia akan masuk sebaliknya. Hidrogen akan masuk pada karbon double bond yang kurang bilangan hidrogen. Okay. Macam mana kita nak dapatkan produk yang anti? Anti kita kena masukkan peroxide. Ada peroxide dia akan jadi anti. Okay. Contohnya ni kat untuk yang alkin yang unsymmetry lah kalau simetri tak ada kesan kan saya akan bagi yang simetri yang tak simetri okey contohnya okey tindak balas sorry apa tadi HBr peroxide okey apakah produknya so, saya selebarkan ini carbon 1 ini carbon 2 tengok produk. Uh, okay. H. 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 okay. So pada karbon satu kita akan masukkan siapa? Pada karbon satu kita akan masukkan. Ha? Ha? Ha, BR kita akan masukkan BR. Pada karbon 2 kita masuk hidrogen. Sebab anti tadi, anti. Kita ada peroxide ni. Peroxide ni menyebabkan penambahan HBr berlaku dalam keadaan anti Markovnikov. Dia terbalik. Kita masukkan BR pada karbon yang banyak hidrogen, hidrogen dimasukkan pada karbon yang kurang hidrogen. Faham tak ni? Be careful na. Kalau dia ada peroxide dia akan jadi anti Markovnikov. Ah ha, tolong alert dengan condition. Okey. Contoh lain. Ini saya bagi condition lah. Okay, saya tak nak bagi yang dinah lagi condition. Okey. Satu saya buat, saya gunakan compound yang sama. Yang pertama react dengan HBr dalam peroxide. So saya akan dapat jawapan yang anti Markovnikov rule. Kalau saya guna compound yang sama, saya buat HBr saja. KBR saja. Okay, so saya akan dapat Okay, saya akan dapat apa? BR duduk mana? BR? Carbon 1, carbon 2? Guys, BR duduk mana? Eh, ada yang baru masuk ke? Dia duduk mana ni? 2, 2. Carbon 2 ha, Br duduk sini h tu duduk sini Cara masuk dia akan jadi Follow Markovnikov rule Okay Okay The last okay. Sekali lagi Benda yang sama Saya react dengan HCl Apa produk dia Okay tengok eh satu HCL, satu lagi saya nak buat oh, Dah tak muat tempat, tak apa Kita panjangkan ke sini Eh, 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 HCL Sah pula punya HCL peroxide ROOR ni adalah contoh kan eh? CH3OOCH3 ROOR Okay, siapa so produk dia? Saya bagi condition berbeza. Okay uh, HCl kat bawah So saya akan dapat CH3 CH Ini dia akan follow Markovnikov kan So H duduk sini Cl duduk sini Keadaan dia adalah follow Markovnikov Okay HCl Tak ada peroksat kan follow Markovnikov Sekarang Saya nak guna HCl tapi ada peroksat saya tulis balik comot. Okey, apakah produknya? Okey. Apa produk dia? Cl masuk karbon berapa? Agak-agak awak. Apa boleh bagi tahu. Cl masuk mana ni? Satu ke dua? Satu. CL masuk satu sebab dia pakai peroxide lah. Ha? Okey, tak jawapan dia salah. Jawapannya adalah saya letak sini H, sini CL. Jawapan dia masih follow Marconica Okay Okey, mungkin awak terfikir kan ada peroxide. Kita okay, tengok kan eh? saya tambah ini sama. HCL, HCL, KCL without peroxide akan follow Marconica HCl with peroxide akan follow Markovnikov. Tetap follow Markovnikov. Tetapi HBr, HBr with peroxide anti-Markovnikov, without peroxide follow Markov. Kenapa? Sebab kita baca balik kat sini. Addition of HBr. Only HBr. Only HBr. Dia tak kata addition of HX. Kalau HX maksudnya any of halogen. Akan jadi follow anti-malkonikor Tetapi dia specifically said Addition of HBR Maksudnya it works only for BR Okay yang anti hanyalah untuk bromine sahaja Jelas? Take note lah ha? Take note yang ni Ramai yang tak perasan ni dalam, dalam ayat pertama pun dah tulis HBR sahaja Okay Jelah, so itu adalah uh, halogenation of HBr presence of peroxide. Next, hydration. Hydration. Nah, kita okay. Hydration adalah follow Markovnikov rule. Okay, catat dulu. Follow Markovnikov rule. The acid most commonly used to catalyze the hydrations of alkenes are sulfuric acid or phosphoric acid. Kita pakai asid kuat lah. Okay. General equation. Apa tadi? Alkyn. Tindak balas dengan kita akan gunakan water comma H2SO4. Water and strong acid Water and strong acid Hydration tu bermaksud kita nak tambahkan air Okay tetapi kita perlukan catalyst Catalyst yang kita gunakan adalah strong acid Sama ada sulfuric acid ataupun phosphoric acid Okay So uh, tapi dia Hero nya masih lagi water nah? So produknya adalah Okay Water ni kita tahu dia ada ion H plus dengan OH minus. Jadi yang akan masuk adalah H plus dengan OH minus lah. Okay. Dia akan follow Markovnikov bermaksud hidrogen ni akan masuk pada karbon yang banyak. hidrogen, uh, Okay. Dia akan jadi follow Markovnikov rule. Ion yang dimasukkan adalah H dan OH come from water. Okay. Contohnya. Kalau saya gunakan uh, alkim yang simetrikal, okay, simetrikal tak ada masalah. Kita buat asimetrikal dulu. Kalau dia simetrikal, tindak balas dengan H2O, H2SO4. Dia akan dapat, uh, tak ada masalah lah. Dia cuma masukkan terus H dan OH. Sebenarnya dia dapat apa ni? Dia dapat alkohol ni. Dia dapat alkohol alkin nak jadi alkohol tindak balas dengan uh, air berasid. Okey. Ha gitulah. Yang atas ni apa? Alkin nak jadi halo alkin. Okey. So dapat kat aku okey. Contoh yang kedua A B. Saya pakai yang tak simetri. Hmm. H double H2O H2SO4 Okay. Dia akan follow Markovnikov Bermaksud hidrogen dia akan end dekat sini Hidrogen akan masuk pada karbon yang pertama Sebab karbon pertama lebih banyak hidrogen atom follow maka nikah follow okay, okay. Satu lagi contoh Kita pakai compound cyclic pula Macam tu Kita move okay. H2O Ada setengah buku dia letak H2O H plus Maksudnya H2O berasid lah Asid tadi adalah sulfuric acid lah Okay samalah, sama lah sama 2OH plus pun ada juga buku tulis Dia nak simplify kan CH3 dekat sini H dekat sini akan masuk Dia akan masuk OH Dia akan dapat alkohol Ini saya dah Saya tak buka dah Alright So kita dah belajar 6 Kesemuanya ada 6 Okay semua ada enam kan Ada enam jenis uh, chemical reaction Baru enam eh dia ada lagi kita baru belajar enam Okay so kita buat sekejap mind map untuk yang enam tadi Sebelum kita pergi kepada latihan yang belakang Okay so kita buat mind map untuk enam yang tadi saja Untuk uh, electrophilic addition saja dulu Okay ini alkene Okey, ada enam tadi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam yang kita belajar tadi dan dua yang semalam. Ero ke dalam menunjukkan dia menghasilkan preparation. Ero keluar adalah reaction. Okey, kita revise balik. Semalam kita belajar daripada alkohol boleh jadikan alkin iaitu kita kena react dengan concentrated H2SO4 Ataupun H3PO4 dalam keadaan panas Daripada halo alkin boleh dapatkan alkin dengan tambah KOH uh, Ethanol Ada buku letak reflux, ada buku tak letak reflux Tak apa yang penting KOH Ethanol Dua cara Okay Hari ni belajar pula ada enam cara uh, alkin boleh react. Yang pertama gunakan hidrogen PT uh, atau PD atau NI. Kalau letak semua pun boleh. Okey. Kemudian tambahkan dengan X2, CH2, Cl2. Saya buat general. Main mapping kita buat yang general lah. X2, CH2, Cl2. Tambah dengan X2, H2O halogenation tapi uh, solvent yang berbeza tambah dengan HX tambah dengan HBr peroxide tambah dengan H2O asid okey apakah produk dia okay, yang pertama kita akan dapat alkin. yang kedua kita akan dapat haloalkin tetapi haloalkin kita dalam uh, keadaan dua, hidrogen, uh, dua halogen. Kita akan dapat Rx yang ada dua halogen. Okay. Untuk yang ketiga, kita akan dapat uh, halohedrin. Iaitu kita ada X dan kita ada OH. Okay. Yang ini kita akan dapat Rx. Okay. Di mana, eh buka lah. Rx di mana kita tambahkan H dengan X. Kita okay, dapat Rx kompang ini pun akan dapat Rx compound Cumanya dia fokus kepada HBr Yang ini kita akan dapat alkohol okay. Kita akan dapat alkohol Okay, so kalau kita tengok dekat sini Okay, dari X boleh dapatkan alkene boleh dapatkan alkohol semula, kalau kita baca macam tu Rx boleh dapat alkin boleh dapat Rx balik Daripada alkohol boleh pergi alkin, boleh pergi alkohol balik Nampak Dia, Itu kita akan gunakan untuk buat sintesis Keperbagaian tindak balas untuk alkin, ada lagi ni nanti kita sambung kat belakang Okay cover number one with more dah. Okey. Kalau habis ni awak cuba buat soalan nombor lima. Cuba selesaikan nombor lima. Yang awak tak perlu buat lagi adalah. Ni tak payah lagi. Ni tak payah. Ni tak payah. Ha. D E F tak payah buat lagi. Yang lain boleh buat. Okey cuba buat. 3 minit selesaikan Okay dah siap ke? Ni kita semak Okey jom kita semak yang pertama A okay. Saya nak buka silent H dekat sini lah Dia ada silent H dekat situ Supaya kita tak Tak Tersalah nampak So ini katakan nombor 1 Ini katakan nombor 2 Okay Right So jawapannya adalah Untuk A Salin balik dulu Sekejap Dia ada CH3 kat sini Dia ada CH3 kat sini Kita nak masukkan H2O H3O plus ni adalah Staphylic acid tu lah nah? Okay So dia akan dia dapat alkohol kan Okay. Dia akan masuk H dengan OH OH akan masuk sini Saya tak letak silent H tu Kau nak kena letak Ini H yang asal Ini H yang saya masuk daripada water Di sinilah OH dia H OH Okay boleh nak lah. kalau ada apa-apa masalah tanya ya. Awak sedang mengikuti saya ke tidak ni? Respon seorang? Ya, ya. Okey, okey. B. Okey, B. CH3 CH3 Attachment bagi kena betul-betul lah. Letak pada C. Jangan pada H pula. Okay. So, kita ada BR dalam inert solvent. So, dia akan masuk BR, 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 BR. Ada salin H, tak letak pun tak apa. Okay, okay, boleh follow. Okay, C pula. C. Saya salin dulu yang asal. Okay. So untuk C, Br dengan water. So kita ada ion Br plus dengan OH minus. Okay, Br plus dengan OH minus. Br akan masuk pada karbon yang banyak hidrogen kan? Kita okay, akan masuk sini Br, sini OH. <coughs> Okay, dah. Okay, uh, D -E -F tak payah buat lagi sebab itu belum belajar. Terus pergi pada G. <coughs> okay, G. Salin balik. Okay, nak masukkan HBR. Kes okay, akan masuk pada hidrogen pada karbon 2, BR akan masuk sini. Follow Markovnikov. ni kau. Yes. yang asal, ini yang baru masuk. Tak letak pun tak apa lah silent ni tapi saya nak ajar so saya letak lah. Awak tak letak pun tak apa. Kalau dah, kalau dah boleh tangkap tu tak letak pun tak apa dah. Dah boleh faham. Okay. Okay. Yang ini dia akan hilang terus dah berbuah Dapat macam ni je Hilang terus dah berbuah Okay silent H tu saya tak tulis Okay Kalau nak tulis silakan Saya tulis lah awak nampak Tak tulis pun tak pun lah Dia silent Okay uh, alright so dua lagi ni uh, Daripada previous lesson Okay daripada I, KOH it, at O oh, ni adalah etanol dapat alkin. So dia adalah tak CH3 kat sini. Letak CH3 asal kat sini. Okay. So uh, kedudukan halogen dia, dia boleh, dia boleh mana-mana lah. Let's say saya nak letak H dekat sini, Cl dekat sini pun boleh Ada yang, uh, let's say dia kata nak letak Bromin Boleh tak replace Cl ni? Boleh, tak ada masalah As long as halogen Okay, kita boleh letak je, letak macam tu pun boleh Kita imagine dia akan buang HCl dekat sini Dia kembar dan buang-buang dekat sini So dapat benda ni Okay Boleh tak nak terbalikkan uh, Cl tu sebelah sana? Boleh, tak ada masalah, let's say nak letak macam ni nak letak CL yang di atas H yang di sini. Boleh sebab bila awak buang, dia tetap akan ada double buang dekat situ. So jawapan ni boleh mana-mana. Mana-mana. Kau Di dua kawasan tu sajalah. Jangan letak CL tempat lain. Di dua tempat itu sahaja. Okay. Kawasan yang mana kita akan buat dan berbuat. Okay. Next. Uh, J. J adalah, J mesti sebatian alkohol. So, sama macam uh, I tadi. Pada kawasan uh, di mana akan berlaku double bond tu letakkan OH. Okay. So, dia akan buang water dekat sini. Buang water dekat sini. Okay. Sama ada di tepi sana ataupun satu lagi nak letak sini pun boleh Mana-manalah salah satu jawapan saja Jangan letak dua-dua Letak ok sini pun boleh Atau na. Ok uh, K K dengan L Okay, untuk k dia adalah HCl tapi dia ada peroxide ingat HCl dalam kehadiran peroxide di HCl dia tak ada kesan uh, peroxide tidak memberi kesan kepada HCl jadi dia masih lagi akan follow Markovnikov rule produk dia itulah sajalah follow Markovnikov rule okey maka dia akan dapat apa dia akan dapat Cl di sini. Okay. Tetapi HBr yang ada peroksid, dia peroksid memberi kesan terhadap HBr. Jadi dia akan dapat anti Markov Di mana Br akan masuk pada karbon yang banyak hidrogen. Dia akan masuk di atas sini. Okay. Mungkin awak terfikir kenapa nak kena ada satu anti, satu tak anti lah apalah kan. Ha, nanti awak akan, di masa dalam dalam industri, let's say awak masuk, awak pada, pada study dalam kimia, adalah kesan-kesannya kita nak produk yang, yang macam-macam mana kan. Ni kita belajar teori je. Okay, so boleh selesaikan daripada A sampai L. Dapat ke tu? Dapat, Madam. Okay, very good. Okay, D, E, nanti nak. Right, so kita nak sambung berikutnya. Berikutnya adalah mekanism. Mekanism daripada uh, bahagian yang depan yang saya ada sebut outline tadi kan. So mekanism ni akan ambil masa sikit. Kita rehat dulu dalam 5 minit. Awak nak basuh muka dulu ke? Nak minum dulu ke? Rehat dalam uh, 3 minit je lah. 3 minit ke 5 minit. Saya akan sampai at any time. Saya nak pergi minum air kejap. Okey, rehat sekejap 5 minit. Nanti kita sambung. Jangan, jangan live lagi. Okey, rehat sana. Okay, jom kita start balik. <coughs> semua ada kan? Mana dia? Okay. Alright, so seterusnya lepas dah belajar semua-semua tu kita nak masuk pada LO yang berikutnya iaitu Write the mechanism bagi hydrohalogenation dan hydration. Okay, yang mana? Yang depan ni tadi. Okay, daripada semua-semua ni semua-semua ni, yang melibatkan mekanism adalah Apa tadi dia kata Hydration Hydration mana hydration Ni Hydration Dan hydrohalogenation Dua ni melibatkan mekanism Mekanism okay, Take note Dua ni semalam kita belajar sini kan Ni belajar mana? Sini Mekanism So untuk chapter alkin ada tiga mekanisme. Satu mekanisme untuk preparation daripada alkohol kepada alkin. Dua daripada uh, alkin kepada alkohol dan alkin kepada haloalkin. Yo okay, tiga lah nak. So lagi dua saya akan masuk sekarang. Okey, pertama kita tengok yang hydrohalogenation dulu. Okey, bagi mekanisme untuk hydrohalogenation ada dua step. Okey, tu step yang pertama formation of carbocation. ion konsep yang kedua nucleophile attack karbokation. Okey yang ini senang saja. Kita okay, tengok nah. Kita boleh predict product dulu. Okey. Show the mechanism for the formation of A. Uh, kita tengok ini dia punya compound dia nak balas dengan HCl. Okey kita predict dulu. Uh, kita tahu kita akan masukkan Cl kat sini kan. So produknya adalah seperti berikut. CL duduk sini akan jadi H H C H 3 produk dia okey so kita nak prove kan step pertama adalah formation of carbocation so ambil produk eh ambil produk ambil reagent reactant tadi salin dia konsep dia mana-mana alkin pun sama lah nak. Tidak balas dengan HCL awak buka. Buka HCL tu. Okay. Konsep ni adalah karbon double bond ni adalah alkin, eh, adalah nukleofal. Okay. So tarik daripada double bond tu attack hydrogen. Nukleofal attack hydrogen. Elektron akan diberi kepada klorin. Okay. So bila dia akan uh, menghasilkan Okay. Masa dah berbuat attack halogen, attack hidrogen, dia akan follow Markovnikov. Iaitu hidrogen ni ditambahkan pada karbon yang banyak hidrogen. Okay. Masa dia attack, dia akan terus follow Markovnikov. So, dia akan dapat CH3, CCH3, C. Ini H yang, katakan yang asal saya letak atas. Ini H yang baru ditambahkan. Okay. Kemudian CH3, carbon yang sebelah sana akan jadi charge positif. Okey, ingat bila bila dah berbuat attack hydrogen tu, hydrogen tu terus follow Markovnikov. Cara masuk ni terus follow Markovnikov. Okey. Right. So, at the same time dia mengeluarkan klorin sebagai side product dia. Okey, Right. Kemudian bila kita sampai stage ni, kita dapat karbohidrat ion Labelkan, this is tertiary carbocation. ion Kalau tertiary lah, kalau secondary, secondary lah dia Okay, sama macam previous lesson Apabila kita datang kepada step yang ada karbohidrat ion Always kena perhatikan keadaan kiri kanan Sebelah sini adalah secondary, sebelah sini primary, atas ni primary Jadi dia tak akan buat rearrangement Okay, mana-mana mekanisme pun bila sampah setiap kabel kat kena aware. Boleh tak buat rearrangement. Kalau tak boleh, teruskan. So, yang ini memang dah okey lah, dah tertiary dah kan. So, kita sum, uh, copy balik kat bawah. Ambil kabel kat tadi, salin balik. Okay, yang belakang tu saya condensekan lah. Okay, dah, kita dah selesai kat belakang. Okey, step kedua, nukleofil akan attack kabel kat Siapa nukleofil kita? Cl ini nukleofil kita. Jadi tambah dengan Cl minus. Okay. Cl minus akan attack tabuki ion tadi untuk membuat ikatan. So dia akan terus dapat produk. Saya salin balik. Maka Cl akan masuk di sini. Selesailah. Okay. Dan kita tengok eh sama tak dengan produk yang kita predict sama sebab kita tak buat rearrangement maka produk prediction kita sama dengan produk yang kita dapat okey kalau dia ada rearrangement produk tu jadi salah lah okey so dia dia do simple saja attack keluarkan nucleophile nucleophile attack balik selesai okey cuba buat ni boleh dah salin ni dah ke okey ah ha? Nah, cuba selesai nombor example ni cuba buat predict the product and show its mechanism. Okay, ubah dulu. Saya nak round seada penjelakan ni. Ini untuk hydration. Okay, jom kita try yang ni. So HBR, produk kita adalah kita masukkan BR dekat sini kan. Okay. So, mechanism. Step 1. Tajuk dia. Formation of carbocation. Tulislah tajuk tu sendiri. Uh, so, saya ambil yang ni. Buka besar sikit. CH3 Double bond tambah HBR. Buka HBR tu. Buka ikatan dia. Okay. Double bond attack H. Keluar elektron dekat BR. Menghasilkan. Okay, dia akan masuk terus pula muka nikah. Dia akan masuk dekat sini kan? Sini kan? Dia akan masuk sini. H dia. Jadi kita tahu dekat sini yang jadi karbon tambah Br minus. Boleh ikut tak kalau saya tak tunjukkan ikatan dia? Dia tak perlu tunjuk pun tak apa lah. Nak tunjuk pun boleh. Ini H asal. Ini H baru tambah. According to Mekon kau. Okay. Step pertama kita dah dapat tertiary carbon cation. Labelkan. Okay, dia dapat tertiary, tak perlu rearrange lah sebab dah cukup stable. Okey, step tu. Step tu, copy balik carbocation tadi. Attach betul-betul pada carbon tadi, tambah dengan Br minus. So ini dia senang je lah, dia straight way saja. Br minus attack terus carbocation tu untuk membuat ikatan. So dia terus dapat dia punya produk. Yang selesai. Senang je. Dua step saja. Dapat tu? Dapat medium. Okay, very good. Dah nak? Okay, dah. Saya pergi kepada slide berikutnya. Define Markovnikov. Ini soalan tutun lah. Define Markovnikov rule. Refer to notes. Write an equation for the reaction between two methyl and hydrogen bromide to form the product. State the type of reaction involved. Write the mechanism that account for the formations of product. Hmm. Okay. Uh, if I ni buat sendiri. Write equation. Oh, buat sendiri lah yang ni lah. Type of reaction adalah uh, electrophilic Addition Reaction Bukannya nama dia lah, Sebab dia minta Tight Okay right mechanism Okay cuba Bawa-bawa sendiri yang ni Sebab saya nak terus Pergi kepada hydration Okay hydration pula Tadi hydrohydration Hydration Start dia sama Formation of carbocation ion Dan nucleophile Attack carbocation Start yang sama Cuma Berbeza Reaction Tadi kita pakai HBR Sekarang kita pakai Water Beza region saja. Okay. So caranya adalah okay, kita predict dulu produk. Kita predict produk. Uh, dia akan tambah H2O kan? CH3, CCH3. H, uh, H. So saya akan tambah sini H. Sini OH. Nah, uh, inilah H2O yang kita akan masukkan. Okay. Right. So kita nak predict. So step pertama adalah nak buat apa karbon ion. Okay salin balik. Sama macam step yang uh, halo tadi. Halo akin pula. Yang tadi tu. Okay. Tambah okay. H2O ni. Okay tengok eh. H2O dalam keadaan berasid dia akan jadi H3O Okey. Okay. Okay. Jadi kita react dekat sini, kita tak boleh ambil water. Kita kena ambil H3O+. Plus. Sebab water tu dia akan ambil, dia akan ambil asid tu. Okay, dia akan jadi H3O+. Plus. Acid lah, kita kena dengan asid. Oksigen tu jadi plus. Jangan pakai water lah, pakai H3O+. Plus. Okay, caranya adalah ambil uh, elektron pelonpeh pula. Ada berbuang tadi, attack hydrogen macam tu. Elektron bagi pada O. Untuk setel charge positif. Menghasilkan. Okey. Masa ditarik dia terus follow Makonikov. CH3, CH3. C, H, H. H akan masuk sini. Ini akan jadi kabukit ion. Terus follow Makonikov. Ini dah dapat kabukit ion. Ini H yang saya masukkan. Okey. Okey. Kemudian apa jadi pada uh, Asid tadi? Dia akan jadi water Dia akan jadi water Sebab pair tu dah bagi pada O oh, Dia akan dapat macam ni lah Okay, so carbocanion Yang kita dapat, lagi sekali kita check Okay, dia dah pun terseri So bila dah terseri, tak perlu rearrange Terus tu dia, terseri carbocanion Cuma hati-hati kalau dia pun Rearrange lah, okay dah Okay, step kedua, copy balik carbon cation. Okay, copy balik tertiary carbon cation tadi. Saya dah condense hujung tu. Okay, react dengan siapa? Tadi dekat sana kita react dengan Cl- kan as our nucleophile. Sama juga dalam kes ni nucleophile kita adalah water. Ini nucleophile kita. Okay. Tambah dengan water. Water tu kita kena buka dia macam tu Cuma water ni dia lemah sikit Dia ada nucleophile yang lemah Kategori lemah Nanti saya cerita Okay So ambil lone pada water ni attack Okay Bila dia attack Dia akan dapat seperti berikut Tengok, tengok kejap Tengok kejap Okay Tadi dekat sini Tengok sini sat, sat Tengok dulu sekejap salin Dekat sini BR ni strong tau X minus tu strong so bila dia attack dia terus masuk direct saja. Tetapi <coughs> Water ni dia lemah Bila dia attack dia tak putus Tak gerak pula tak nak Okay Bila dia attack dia tak boleh putus tau Dia hanya sambungkan C dekat sini O H H Dia sambung balik je <coughs> Dia sambung jadi seperti Uh, dia, dia akan sambung balik lah, dia sambung macam ni ha. Bila dia sambung ni, oksigen tu masih belum settle Oksigen tu dia jadi chance positif Dan dia tak tak dapat lagi produk yang kita nak Cuma kita baru berjaya attach carbon, de uh, oksigen dekat situ Okay disebabkan itu, kita kena ada satu lagi water Kita tambah lagi satu water kat belakang Dia dua kali, water tu menyerang dua kali Okay, ambil lagi satu water sempit lah pula uh, Saya kena serang ni, saya serang hidrogen atas ni Tepi pun boleh, saya ambil elektron tu buat masuk dekat O okay. So dia akan dapat Dia akan dapat, macam mana tulis ni CH3 CCH3 Awak tengok nah, tangan saya bergerak kat mana lah Saya dah tak, tak muat tempat Okay So ini ini asal ini asal, ini lompat asal Elektron bagi pada O oh dia dapat lompat dekat sini Dan Water yang atas hidrogen tadi dia akan dapat balik Diri dia semula, dia akan dapat balik H2O uh, Dekat sini baru kita dapat produk Nampak tak Sama seperti yang kita predik Okay Right Jadi kesimpulannya Kalau kita gunakan water dia kena serang dua kali Ini kali pertama, ini kali kedua Kenapa kena sampai dua kali? Sebab dia weak. Sekali pertama dia serang, dia belum settle. Dia masih lagi lekat hidrogen. Sebab tu dia kena water kali kedua serang untuk ambil hidrogen dia supaya dia boleh dapat alkohol dekat sini. Baru dia settle. Okey ke tu? Boleh ke tu? Boleh okay, minit. Okay. Alright, so kalau boleh yang ini, awak cuba soalan di belakang exercise. Okay, saya saya tinggal dulu kat sini bagi awak lama sikit salin. Salin dulu. Saya tak ulang ya. Uh, kat ni saya dah rakam. Awak tengok baliklah. Saya punya recording ni untuk awak buat revision ah. Fahamkan siap-siap. Supaya nanti sebab nanti ini baru tiga. Ada banyak lagi mekanisme-mekanisme yang kita kena belajar selepas-selepas ni. Banyak lagi rejen-rejen yang awak kena ingat. Jadi uh, untuk memudahkan awak belajar, fahamkan siap-siap yang sedia ada. Supaya awak tak perlu banyak nak kena cover. Okay, ni dah? Alright. Cuba selesaikan soalan berikut. Show the mechanism for the reaction below. Selesaikan. ada setengah buku uh, yang ini dia buat sampai tiga step tau. Step tu dia tambah step 3 dia ambil benda yang sama. Ini saya continuous saja nak lah. boleh je. Continuous saja boleh sebab produk dia kita nak buat benda yang sama je. Okay, sambung yang ni pula. Berapa dah ni? 9.5. Soalan apa tu? Okay, jom kita buat sama-sama nak. -sama lah. Sambil saya tulis, sambil awak pun tulis. So, boleh compare nanti. Aha, OH masuk sini. Step 1. Tambah apa? H3O+. Ingatlah kalau kita guna water berasid dia akan jadi H3O+. Ini lah elok, sikit. Don't pair kena tulis. Charge positif pada O kena ada. Okay. Double bond attack hydrogen elektron bagi pada O. Pergerakan arrow dua full-full hidet lah full heat sebab dua elektron bergerak. Okay, nampak apa? Nampak berikut. Polo Bakunikov jadi heat untuk bawah, CH3 di atas, sini akan jadi carbon cation. Ni saya dah simplify dah sebab saya consider awak dah faham. Boleh ke consider awak dah faham? Boleh. Boleh, bagus. So ini tertiary carbon cation. Ustaz tu. Ambil balik. Tambah water. Macam tu kan Tambah Water ni Water lagi sekali Dua kali Okay Attack H ni Kepada O Yang step Step water dia serang balik tu Awak nak rewrite kat bawah pun boleh Tak ada masalah kan? lah. Awak nak rewrite lah Chat Okey, selesai. Ni apa? Okay, dah, dah ni? Dah siap saya semua? Okey, so kita selesai sampai sini lah. Yang belakang tu nanti saya sambung. Okey, so hari ni, uh, ni dah eh, ni dah. Saya tinggalkan soalan nombor 12 ni. Okey, ini awak buat lah. Selesaikan sendiri. Buat, uh, buat dia punya right equation. Buat dia punya mekanism. Okay, so kita buat conclusion untuk hari ini. Hari ini belajar apa? Ini ada lagi tak kat sini? Belakang ni? Okay. So kita buat conclusion. Pergi balik ke atas. Okay, so untuk hari ini, apa yang awak belajar? Okay, yang pertama adalah hari ini kita masuk enam jenis reaction. Okay, enam jenis reaction iaitu uh, enam jenis Uh, electrophilic addition reaction iaitu hydrogenation uh, halogenation in inert solvent halogenation in water hydrohalogenation dan hydration so yang ini saya dah buat um, mind map tadi separuh daripada mind map tu saya dah buat kita ada banyak nanti kita sambungkan so kita dah uh, tunjuk tadi okey so yang ini pentingnya adalah untuk awak kenal pasti di mana kena masuk nak ikut rule apa. Dekat sini kita belajar uh, rule dia adalah Markovnikov rule. Sekzef rule di atas. Sekzef rule adalah pada bahagian preparation. Okay. Dan daripada uh, enam jenis reaction ni ada dua yang kita gunakan untuk buat belajar mekanisme iaitu daripada hydrogenation dan juga hydration. Okey dia ada dua step yang pertama, hasilkan dulu carbocation. Yang kedua, carbocation akan attack. Untuk hydrohalogenation, chlorine directly attack dan dapat produk. Untuk hydration, diguna nucleophile di water. Water to weak, so dia ada dua step pada bahagian yang kedua. Okay. dan bawah ni apa? Bawah ni apa ya? Predict the product of reaction between alkene and, okay, alkene and hydrogen bromide in the presence of peroxide. So yang ini akan jadi anti Markovnikov rule Pun saya dah cerita Dan kita fokus kepada hidrogen bromide sahaja So hari ni habis G, H dan I Right So ada apa-apa soalan nak tanya sampai sini Boleh faham ke? Ada problem ke tidak? Faham Amin. Amin. Hmm.